Okey, hai murid-murid. Selamat pagi. Uh, nama cikgu ialah Muhammad Ahmad Shah. Boleh panggil cikgu, cikgu Ahmad. Hari ini kita akan bincangkan dua jenis kesalahan data bahasa yang sering dilakukan oleh kebanyakan pelajar. Contohnya macam kata bilangan dan kata sendi. Okey, sekarang ni cikgu tak nak guna slide dulu. Kita akan tengok satu klip video yang cikgu ambil daripada YouTube. Kamu semua tengok dan dengar betul-betul tau. Nanti kemudian kita akan bincang sama-sama. Terdapat sekelintir pelajar yang sering kali melakukan kesalahan dari segi penggunaan kata bilangan. Dalam video ini, cikgu akan membincangkan kesalahan-kesalahan yang sering kali dilakukan oleh murid-murid agar anda faham dan tidak akan melakukan kesilapan yang sama dalam peperiksaan. Jom kita mulakan. Tahukah anda apakah itu kata bilangan? Kata bilangan ialah kata yang digunakan untuk menghitung sesuatu dan menyatakan bilangan atau urutan. Kata bilangan terbagi kepada 7 jenis iaitu Kata bilangan tentu misalnya 1, 2, 10, 100, 1000, 3 juta dan seterusnya Kata bilangan tak tentu misalnya Para, segala, beberapa, semua dan sebagainya Kata bilangan pecahan seperti Setengah, suku, satu per tiga dan seterusnya Kata bilangan pisahan iaitu Setiap dan tiap-tiap Kata bilangan himpunan misalnya berbagai-bagai, beratus-ratus, kedua-dua dan seterusnya. Kata bilangan tingkat misalnya pertama, kedua, ketiga dan seterusnya. Dan akhir sekali, kata bilangan tanya yaitu berapa? Mari kita lihat kesalahan penggunaan setengah. Setengah ibu bapa tidak meluangkan masa bersama dengan anak-anak mereka di rumah kerana mereka sibuk bekerja. Jadi ayat ini adalah salah. Sepatutnya setengah-setengah ibu bapa tidak meluangkan masa bersama dengan anak-anak mereka di rumah kerana mereka sibuk bekerja. Jadi ayat ini adalah betul. Dalam bahasa Inggeris, some parents jadi some ialah setengah-setengah. Do not spend their time with their kids at home because they are busy with work. Busy with work maksudnya sibuk bekerja. Jadi kata bilangan setengah juga boleh digunakan dalam ayat ini. Mengapakah setengah tidak boleh digunakan untuk ayat ini? Kata bilangan setengah tidak sesuai digunakan dalam ayat ini kerana setengah membawa maksud yang berlainan iaitu half dalam bahasa Inggeris seperti setengah gelas air, setengah liter minyak dan sebagainya. Lagi aneh kan kalau kita guna setengah untuk ibu bapa? Okey, kamu semua faham tak apa yang diterangkan dalam video tu? Tak berapa faham sangatlah cikgu. Okey, tak apa. Cikgu bagi contoh. Ada dua ayat dekat sini. Yang pertama, sesetengah murid masih lemah dalam penguasaan tata bahasa. Ayat yang kedua, sesetengah murid masih lemah dalam penguasaan tata bahasa. Okey, apa kesalahan dalam ayat pertama ini? Penggunaan kata bilangan setengah itu macam tak sesuai cikgu. Setengah sesuai digunakan untuk benda, bukan manusia. Tepat sekali sesetengah aa, digunakan untuk merujuk kepada sebahagian daripada kumpulan manusia atau perkara yang tidak tentu jumlahnya setengah pula hanya sesuai untuk objek tak bernyawa contohnya macam setengah kilogram gula sampai sini faham tak semua faham cikgu okey sekarang cikgu nak seorang bagi jawapan kenapa ayat pertama ni salah yang ayat pertama, berbagai juadah atau kuih-muih dijual di pasar malam. Ayat kedua ialah, berbagai-bagai juadah atau kuih-muih dijual di pasar malam. Saya nak cuba jawab, Cikgu. Berbagai sahaja tidak betul sebab dia bukan bentuk kata bilangan himpunan yang lengkap. Kata bilangan himpunan seperti berbagai-bagai, berjenis-jenis dan bermacam-macam tidak boleh disingkatkan kepada satu kata sahaja. Jadi, berbagai-bagai perlu digunakan sepenuhnya untuk menunjukkan maksud pelbagai jenis dengan tepat. Bagus. Tepat dan betul jawapan kamu, Kelly Rista Okey. Sekarang cikgu ada latihan quiz untuk kamu semua. Dan cikgu akan hantar latihan tu dalam grup WhatsApp kita. Saya nak semua jawab latihan tu sekarang ya. Baik cikgu. Baik cikgu. Baik cikgu. Ok, semua dah siap jawab. Siapa kat sini aa, dapat 10 per 10? Wow, hampir semua dapat jawab dengan betul ni. Bagus semua. Maksudnya semua dah fahamlah aa, jenis kesalahan tata bahasa kata bilangan. Bagus semua. Ok, kita nak teruskan pula dengan kesalahan tata bahasa seterusnya. Iaitu kesalahan kata sendi. Ok, sekarang ni cikgu nak bawa kamu masuk ke dunia yang penuh dengan kesilapan. Tapi jangan risau. Kita belajar dari kesilapan. Kita uh, teruskan lagi tajuk kita, kesalahan tata bahasa. Jenis kesalahan kata sendi. Cikgu akan uh, buka slide sekarang. Sebelum tu, siapa tahu apa kata sendi tu? Saya tahu cikgu, kata sendi ialah perkataan yang digunakan untuk menghubungkan frasa nama dengan kata atau frasa lain dalam ayat supaya ayat itu menjadi lebih gramatis dan bermakna. Antaranya ciri-ciri kata sendi, pertama, dia selalu hadir sebelum frasa nama. Yang kedua, tidak boleh berdiri sendiri. Dia mesti diikuti oleh sesuatu biasanya kata nama. Dan terakhir, menunjukkan tempat arah, masa, asal, punca, tujuan dan sebagainya. Betul, kamu berikan jawapan yang sangat tepat. Okey semua, cuba kamu tengok dalam slide pertamanya. Apakah itu kata sendi? Kata sendi ialah perkataan yang digunakan untuk menghubungkan frasa nama dengan kata atau frasa lain dalam ayat. Kata sendi berfungsi untuk menjelaskan hubungan dari segi tempat, arah, masa, tujuan, sebab dan sebagainya antara dua unsur dalam ayat. Okey, jom kita tengok kesalahan kata sendi. Yang pertama ialah salah guna kata sendi. Contoh ayat pertama ialah dia pergi pada pasar. Ayat yang betul ialah dia pergi ke pasar. Kita pergi pula yang kedua, tiada kata sendi digunakan. Contoh, saya tinggal rumah itu. Ayat yang betul ialah saya tinggal di rumah itu. Yang ketiga pula kita pergi kata sendi berlebihan iaitu berulanglah. contoh ayat yang salah ialah dia keluar daripada bilik itu. Ayat yang betul ialah dia keluar dari bilik itu. Okey, cuba semua tengok infografik ni pula. Ini pula untuk kata sendiri. Siapa boleh terangkan kata sendiri ini? Saya Cegu, kata sendiri ini tidak sesuai digunakan untuk waktu, masa dan zaman Cegu. Sebab tengok macam dalam ayat pertama tu. Perkataan di itu tidak sesuai dalam ayat tu sesuai dengan perkataan pada sebab melibatkan masa ayat tu sesuai dengan jalan raya sesak pada musim perayaan betul bagus Faina okey sekarang kita tengok soalan ni pula soalan yang pertama ialah ayat yang pertama dia berjalan berjalan daripada bilik rajah ke kantin manakala ayat yang kedua pula ialah dia berjalan dari birik darjah ke kantin. Apa yang salah dengan ayat pertama ni? Ego perkataan daripada tu macam tak betul. Sepatutnya guna dari sebab melibatkan tempat. Betul sangat. Daripada digunakan untuk orang atau sumber. Contohnya surat itu daripada ibu saya. Tapi kalau tempat, kita mesti guna dari. Faham cikgu? Bagus, nampaknya kamu semua dah mula faham sekarang mari kita lihat satu lagi contoh dalam slide. Ayat yang pertama ialah saya letak beg atas meja. Ayat kedua, saya meletakkan beg di atas meja. Siapa boleh terangkan dua kesalahan dalam ayat pertama ini? Cikgu, ayat pertama tu kata sandi tak lengkap sepatutnya di atas meja bukan atas meja dan yang kedua kata kerja letak tu tak betul untuk ayat formal patut guna meletakkan hebat kamu perasa dua kesalahan sekaligus kata sendi dan kata kerja untuk penulisan formal kita elakkan bentuk kata kerja asas macam letak dan guna bentuk lengkap meletakkan kamu semua dah tunjuk peningkatan yang sangat baik Teruskan usaha Nampaknya kamu semua semakin faham topik kesalahan tata bahasa jenis kata bilangan Kata sendi dan kata kerja sekali Baiklah murid-murid Sampai sini sahaja kelas kita pada hari ini Ingat, jangan takut melakukan kesilapan Daripada kesilapan kita belajar menjadi lebih baik Terima kasih atas kerja ka kerjasama kamu semua. Jumpa lagi di kelas seterusnya. Jaga diri dan teruskan momentum ini di kelas akan datang. Sebelum itu, jangan lupa siapkan latihan dalam buku kerja muka surat 23 hingga 33 ya. Terima kasih semua. Bye. Terima kasih cikgu. Bye. Terima kasih cikgu. Terima kasih Cegu. Bye.